Susulan kes bunuh remaja di Lebuh Carnarvon, Georgtown malam tadi. Pagi tadi, polis menahan lima lelaki disyaki terlibat dalam kes berkenaan. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Pulau Pinang, SAC Mazlan Kesah yang dihubungi berkata, lelaki berusia antara 27 dan 51 tahun itu ditahan di sekitar Bukit Tengah Jelutong, Bandar Baru dan Air Itam. Mereka ditahan dalam operasi khas yang berakhir kira-kira 9 pagi tadi. Beliau turut mengesahkan tiga daripada yang ditahan itu adalah pekerja di premis berkenaan dan kesemua mereka direman petang ini. Dalam kejadian pada 7.30 malam tadi, Muniswar 16 tahun, pekerja di premis mencuci kenderaan tidak berlesen itu ditemui mati dengan kesan lebam dan berbirat di seluruh badan. Polis turut menemui kerusi plastik yang telah patah dan kabel elektrik sepanjang 0.9 meter disyaki digunakan untuk membelasah Muniswaran. Mangsa merupakan anak yatim piatu di bawah jagaan rumah anak yatim persendirian di Jalan Scotland, Georgetown.